Adakah anda fikir British datang ke tanah Melayu hanya kerana biji timah dan rempah? Hakikatnya, ada satu perkara yang mereka paling takut, Islam menyatukan bangsa Melayu. Penjajahan mereka bukan sekadar ekonomi, tapi serangan halus terhadap akidah dan tamadun. Sebelum campur tangan British, kerajaan Melayu seperti Melaka, Johor Riau dan Kedah menggunakan hukum Islam dalam pentadbiran. Undang-undang bertulis seperti Hukum Kanun Melaka dan Undang-undang Laut Melaka berdasarkan prinsip syariah, ulama menjadi penasihat raja, dan sistem pondok serta madrasah berkembang subur di seluruh Nusantara. Islam bukan sekadar agama ibadah tetapi meliputi sistem pemerintahan, ekonomi, kehakiman dan sosial. Apabila British mula menjajah, mereka mendapati satu perkara. Melayu sangat setia kepada Islam. Apabila Islam kuat, bangsa Melayu suka dijajah secara total. Lihat bagaimana Tok Janggut di Kelantan, Datuk Maharaja Lela di Perak dan Haji Abdul Rahman Limbong di Terengganu bangkit menentang penjajah, semuanya atas nama agama dan maruah Islam. British tidak menyerang Islam secara terang-terangan. Sebaliknya, mereka gunakan strategi halus, meletakkan penasihat British untuk kawal sultan, memisahkan agama dari sistem pendidikan dan pentadbiran. Mengganti undang-undang Islam dengan undang-undang sivil -undang British, pendidikan Islam dikurangkan, sekolah Inggeris diperkenal tetapi ajaran agama diasingkan. Anak-anak Melayu diajar jadi pegawai rendah, cukup sekadar membaca dan menulis. Melalui perjanjian Pangkor, British mula campur tangan secara rasmi dalam urusan negeri Perak. Lepas itu satu demi satu negeri Melayu tunduk. Bila kuasa sultan dirampas, ulama juga hilang tempat. Ulama yang lantang dipinggirkan, Islam dijadikan sekadar agama peribadi bukan sistem negara. Penjajahan British bukan sekadar merompak hasil bumi. Mereka tahu untuk lemahkan Melayu, mereka mesti lemahkan Islam. Mereka racuni pendidikan, ubah undang-undang dan pisahkan agama dari urusan rakyat. Inilah permulaan serangan halus yang ramai tak tahu. Selepas penjajah British berjaya melemahkan sistem pemerintahan, Islam di negeri-negeri Melayu mereka mula memperkenalkan sistem pentadbiran sekular sepenuhnya segala bentuk urusan negeri dari ekonomi pendidikan undang-undang diasingkan daripada agama islam kini diletakkan dalam jabatan khas sekadar urusan nikah cerai zakat dan urusan masjid sahaja sultan-sultan yang dahulu memegang kuasa pemerintahan mutlak di bawah syariat kini hanya menjadi simbol kuasa ditarik secara sistematik melalui penasihat british mereka memperkenalkan sistem residen dan kemudian undang-undang tanah yang memudahkan perampasan tanah-tanah wakaf dan milik orang Melayu. Sekolah-sekolah agama pondok yang dulunya bebas mula dikekang. Banyak pondok kekurangan bantuan dan tenaga pengajar kerana British mengutamakan sekolah Inggeris. Lulusan sekolah pondok tidak diiktiraf, sedangkan lulusan sekolah Inggeris ditawarkan pekerjaan kerajaan. Satu generasi Melayu yang baru dilahirkan yang tidak lagi mahir hukum syarak tetapi pandai bercakap Inggeris. Generasi inilah yang akhirnya menjadi pegawai di bawah sistem penjajah yang menjaga pentadbiran kolonial, bukan kedaulatan Islam. Pada masa yang sama, gerakan dakwah dan kebangkitan Islam mula ditindas. Ulama yang bersuara dianggap pembangkang, diawasi dan ada yang dibuang negeri. British bijak, mereka tidak melawan Islam secara terbuka tapi mereka pisahkan Islam daripada kuasa kerajaan menjadi sekular secara senyap Islam terus dijadikan simbol bukan sistem dan inilah legasi yang masih tersisa hingga hari ini kita diwarisi sistem penjajah di mana Islam hanya di jabatan bukan di parlimen selepas negara merdeka ramai yang sangka Islam akan kembali menjadi tunjang pemerintahan tapi realitinya Sistem sekular yang ditinggalkan British masih dikekalkan. Undang-undang sivil kekal menjadi sistem utama, manakala undang-undang syariah hanya berkuasa di ruang yang sempit dan tertakluk pada negeri. Islam masih diikat, dijadikan sebagai agama rasmi tapi tanpa kuasa penuh. Banyak keputusan penting negara dari polisi ekonomi, pendidikan, bahkan diplomasi tidak berpaksikan Islam. Kenapa? kerana generasi pemimpin selepas penjajah juga diasuh dalam sistem yang sama, mereka terdidik dengan nilai-nilai barat, bukan nilai khilafah atau syariah. Bahkan ada yang takut jika Islam ditegakkan, rakyat akan memberontak, pelabur akan lari, atau negara dianggap ekstrem, lebih membimbangkan. Suara-suara yang ingin bawa Islam sebagai sistem dikaitkan dengan pelampau atau pengganas. Media masa pula memainkan peranan menakut-nakutkan rakyat kononnya hukum Islam kejam, tidak sesuai, lapuk dan tidak moden. Inilah realiti pasca penjajahan. Kita menang bendera tapi kalah pada sistem. Islam yang kita warisi hari ini cuma sebagai budaya bukan kuasa. Dan selama itulah penjajah telah berjaya. Mereka tinggalkan kita dengan jiwa kosong yang tidak lagi faham bahawa Islam bukan sekadar solat dan puasa, tapi sistem hidup yang lengkap. Tapi Adakah harapan untuk Islam bangkit semula? Ya, Islam tidak akan mati. Sejarah membuktikan setiap kali umat dalam kehinaan akan muncul segelintir yang sedar, bangkit dan menyalakan semula obor perjuangan. Kebangkitan Islam bermula dari kesedaran, bila umat mula celik, mula persoal, kenapa Islam hanya jadi hiasan perlembagaan? Mula bangun dari lena panjang penjajahan minda. Ramai anak muda kini kembali mencari ilmu mereka persoalkan sistem riba, mereka bangkit menolak hiburan melampau. Mereka persoalkan kenapa rasuah masih berleluasa tapi hukum Islam dipandang sepi. Inilah bibit-bibit kebangkitan, bukan melalui senjata, tapi kesedaran. Kerana penjajah bukan lagi di tanah kita, tapi dalam kepala kita. Satu demi satu individu mula sedar. Mereka kembali kepada Quran dan Sunnah. Mereka membina keluarga komuniti dan ekonomi yang berpaksikan Islam. Ya, perubahan sistem bukan kerja sehari, tapi setiap langkah kecil menuju kebenaran adalah satu bentuk jihad dan itulah musuh penjajah paling takut. Umat yang mula sedar dan menolak sistem tinggalan mereka. Tapi bila umat mula sedar, mereka akan hadapi satu halangan besar. Sistem yang masih dikawal oleh acuan penjajah. Sekolah kita, kurikulumnya bukan Islamik sepenuhnya. Bank kita asasnya riba, undang-undang kita bercampur aduk antara syariah dan sivil. Dan yang lebih menyedihkan, ada segelintir umat Islam sendiri yang mempertahankan sistem lama ini kerana mereka selesa, kerana mereka sudah terbiasa, kerana mereka takut perubahan akan merugikan kedudukan mereka. Inilah cabaran sebenar kebangkitan Islam, bukan sekadar musuh luar, tetapi rentangan dalaman termasuk rasa takut, malas dan kejahilan. Umat yang ingin bangkit perlu sediakan jiwa untuk diuji kerana kebenaran itu pahit dan ramai yang akan menentang walaupun kita bawa kebaikan. Tapi ingat, Islam telah melalui zaman lebih gelap. Zaman di mana khalifah terakhir jatuh. Zaman Andalusia diratah musuh. Zaman di mana umat dihalau dari tanah sendiri. Namun Islam tetap bangkit kerana ini agama yang dijaga ala. Kitalah sekarang yang perlu main peranan menjadi umat yang membawa cahaya semula ke bumi. Kini kita berada dalam fasa penting, zaman teknologi, zaman informasi. Dan yang menarik, kebangkitan Islam hari ini banyak dipelopori oleh anak muda. Anak muda yang bosan dengan hiburan kosong, yang penat ditipu dunia material, yang mula mencari makna hidup sebenar. Dan akhirnya mereka temui jawapan dalam Islam. Bukan Islam versi politik semata, tapi Islam sebagai gajah hidup dan perjuangan. Kita lihat kebangkitan ini dalam banyak bentuk. Di media sosial, ramai anak muda bercakap tentang Tauhid, Sunnah, Sejarah. Di universiti, muncul Usra, al dan Forum Kebangkitan Islam. Di masjid, semakin ramai kembali kepada solat berjemaah dan zikir. Di medan dakwah lahir dan gerakan Islam yang aktif bantu masyarakat. Ini petanda bahawa Islam sedang bangkit dengan wajah yang baru. Bukan melalui senjata tetapi melalui ilmu dan kefahaman. Dan inilah yang paling ditakuti oleh musuh. Mereka boleh tahan kekuatan fizikal, tapi mereka takut kepada kekuatan iman dan ilmu. Kerana bila umat Islam kembali kepada Al-Quran dan Sunnah, tiada siapa mampu tundukkan mereka. Bila penjajah moden sedar bahawa umat Islam mula bangkit, mereka tak lagi gunakan meriam atau senapang. Mereka guna senjata baru, senjata yang lebih senyap tapi jauh lebih merosakkan. Apa dia? Pertama, psikologi penjajahan. Umat Islam ditanam dengan rasa rendah diri. Seolah-olah barat lebih maju, lebih moden, lebih bertamadun. Buku-buku sejarah ditulis agar generasi muda rasa malu dengan Islam. Kononnya Islam lambat maju. Sedangkan realitinya, Islam pernah pimpin dunia selama seribu tahun. Dua, serangan budaya. Mereka ekspor hiburan yang penuh maksiat dan mesej halus. Lagu-lagu, filem, drama semua bawa nilai jauh dari Islam. Orang Islam mula ikut gajah hidup barat, berpacaran bebas, minum arak, berjudi dan akhirnya hilang jati diri. Tiga, pendidikan sekolah. Anak-anak diajar sains, matematik, teknologi tetapi tak kenal Tuhan, tak kenal Rasul, tak tahu hukum halal haram. Graduan jadi bijak dalam teknologi tapi kosong dari iman. Empat, media dan naratif bila ada orang Islam bangkit bersuara mereka label sebagai ekstremis radikal atau fundamentalis padahal yang bangkit cuma nak perjuang keadilan dan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam 5 penggulingan pemimpin Islamik bila ada pemimpin Islamik yang tegas yang lawan rasuah tolak sekularisme dan bawa syariah mereka akan digulingkan dengan fitnah kudeta atau pembunuhan politik ini semua bukan teori konspirasi. Ini adalah realiti sejarah dan moden. Umat Islam tak dijajah dengan senjata lagi, tapi dengan pemikiran, budaya dan identiti. Dan bila kita sedar taktik ini, kita wajib bangkit. Bangkit bukan untuk marah-marah, tapi bangkit dengan ilmu, kesedaran dan iman. Tapi dalam gelapnya dunia hari ini, masih ada cahaya kecil yang menyala. Bangkitnya generasi muda Islam yang mula sedar siapa mereka yang mula gali semula sejarah gemilang Islam, yang tak lagi malu dengan sunnah, tak lagi segan dengan azan, tak lagi takut bersuara. Inilah permulaan kebangkitan. Bangkit bukan dengan senjata, tapi dengan ilmu dan iman, dengan membuka kembali lembaran sejarah, dengan berani bercakap benar, dan dengan menyebarkan kesedaran. Musuh Islam mungkin ada kuasa, tapi umat Islam ada janji Tuhan bahawa Islam pasti kembali memimpin bahawa fitnah itu akan kalah bahawa setiap usaha kecil kita dicatat, dihitung dan dibalas oleh Allah. Maka jangan diam, jangan takut, jangan tunduk. Buka mata, buka hati dan bangkit kerana sejarah takkan berubah, melainkan kita yang menulisnya semula. Dan hari ini, kita sedang menulisnya.